Ya. Yang Umat karena ucap selepasnya, Umat. Oke. Okay. Ya. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Bendera telah menerima umpan daripada Yang Dipertua yang amat baik dan positif. Ya, dia, sebenarnya dia tak perasan yang saya akan panggil dia. Okey. Saya amat bersetuju dengan Yang Berhormat Batu tadi. Dahulu kita ada dasar luar yang jelas bahawa kita mengutamakan negara-negara jiran ASEAN. Lepas itu kita mengutamakan negara-negara Commonwealth. Lepas itu kita mengutamakan negara-negara OIC. Lepas itu kita mengutamakan negara-negara berkecuali. Kita ada pusingan putaran-putaran dasar kita itu. Tapi saya bersetuju dengan Yang Berhormat Batu bahawa nampaknya di dalam keadaan sekarang kita tidak begitu jelas dalam dasar kita ini. Saya melihat misalnya dalam satu daripada tafsiran ini, data teknikal Datuk Yang Dipertua. Mengingati apa yang saya dengar sebentar tadi, Menteri Pertahanan kita telah mengumumkan bahawa ada seorang pegawai Kementerian Pertahanan yang telah menjual ataupun melepaskan atau mengedar ataupun memberikan kepada diplomat asing data teknikal ini, maklumat berkaitan dengan teknikal negara senjata Kementerian Pertahanan kita. Sekali lagi saya ingin bertanya, kalau undang-undang ini sudah menjadi undang-undang, adakah orang ini akan diletakkan di bawah jenayah mengedarkan ataupun mendedahkan data teknikal sebagaimana yang ada dalam rang undang-undang ini? Dan dari sudut itu juga untuk respons kepada Yang Berhormat Batu, kecelaruan dasar kita ini dan pelaksanaan dasar ini jelas dalam kes hubungan kita dengan negara-negara lain. Saya diingatkan bahawa dalam beberapa minggu yang lalu ini, apabila Israel dengan pasukan perisiknya Mossad, puluhan, lebih daripada 20 orang petugas mereka telah masuk secara haram menggunakan pasport tiruan ke Dubai untuk hanya membunuh seorang pemimpin Hamas, Mahmud begitu nama beliau. Britain, Datuk Yang Dipertua, mengambil keputusan berani menghalau keluar dengan izin persona non grata diplomat kanan Israel di London. Dan walaupun tidak diumumkan, diplomat kanan itu ialah ketua Mossad station, kalau istilah intelijennya station London. Ini walaupun saya bayangkan tadi Amerika, Britain yang tidak mendedahkan dan menyokong adanya senjata nuklear oleh Israel, tetapi apabila hubungan itu disalahgunakan, kalau pasport warga Britain ditiru dan digunakan oleh penjenayah-penjenayah Mossad di negara ketiga ini, Britain sanggup mengambil tindakan seperti itu, menghalau diplomat yang tertinggi dalam bidang intelijen itu Mossad di London. Kenapa tidak negara kita mengambil tindakan yang sama dalam kes yang berkaitan dengan pegawai MINDEF ini yang didapati telah menjual, kalau tidak silap saya, data teknikal dalam istilah rang undang-undang baru ini kepada negara yang disebut oleh Menteri Pertahanan negara jiran, negara sahabat kita. Jadi ini saya rasa dasar luar yang mana tidak selaras. Bagaimana kita di satu pihak ingin mengeluarkan dan mewujudkan undang-undang yang bertujuan untuk menyelamatkan data teknikal dan menghalang warga kita daripada terlibat dalam pemindahan senjata-senjata, di pihak yang lain kita dengan terbuka jelas tidak mempunyai keupayaan untuk melaksanakan secara jelas dasar-dasar yang ada dalam rang undang-undang seperti ini. Secara khusus pula Datuk Yang Dipertua, saya ingin merujuk kepada fasal 3(2) rang undang-undang ini yang menyentuh tentang bagaimana undang-undang ini terpakai dan bagaimana undang-undang lain yang bercanggah dengan rang undang-undang ini tidak terpakai. Ini adalah boleh dianggap sebagai suatu prinsip undang-undang yang biasa kita lihat dalam rang undang-undang yang dibentangkan di Dewan Yang Mulia ini, yang mana 3(2) berbunyi, sekiranya terdapat apa-apa percanggahan atau ketidakselarasan antara peruntukan akta ini dengan peruntukan mana-mana undang-undang bertulis lain,
termasuk undang-undang berkaitan peruntukan akta ini hendaklah terpakai, dan peruntukan mana-mana undang-undang bertulis lain yang bercanggah atau tidak selaras itu hendaklah setakat percanggahan atau ketidakselarasan itu disifatkan digantikan. Bermakna kalau ada undang-undang sebelum ini dan mungkin selepas ini yang berbeza, bercanggah, maka yang akan dipanggil Akta Perdagangan Strategik 2010 inilah yang terpakai. Prinsip ini, Datuk Yang di-Pertua, saya rasa perlu kita lihat secara bukan sahaja terkena kepada rang undang-undang seperti ini sahaja. Saya rasa tidak dapat kita elak daripada mengingatkan diri kita bahawa misalnya jika ada rang undang-undang pembangunan minyak, PDA, Petroleum Development Act dengan izin, dan jika dalam PDA itu jelas tentang bagaimana hasil minyak dan gas boleh ataupun perlu diberikan bayaran tunai 5% kepada negeri-negeri onshore ataupun offshore dengan izin. Dan Yang Berhormat Mulia Gua Musang ada sebagai saksi kita di Dewan Yang Mulia pada ketika ini, maka jelaslah Yang Berhormat Mulia Gua Musang tepat dan betul dalam pendirian beliau bahawa negeri yang terkena itu berhak untuk memperolehi 5% royalti minyak, Datuk Yang di-Pertua. Sebab dalam PDA jelas menyatakan bahawa either dengan izin onshore or offshore, maka negeri itu perlu dan berhak diberikan 5% hasil daripada gas dan minyak tersebut. Jadi prinsip itulah, maka janganlah kita bangkitkan ada peraturan lain, ada essential ordinance, securities ordinance dan sebagainya untuk kita seolah-olah membatalkan PDA yang jelas memberikan hak kepada negeri-negeri yang ada minyak dan gas onshore dengan izin sekali lagi ataupun offshore, Datuk Yang di-Pertua. Jadi saya rasa prinsip ini bukan sahaja kita patuhi untuk rang undang-undang ini, tetapi untuk rang undang-undang yang melibatkan kepentingan rakyat melalui negeri-negeri yang dalam bentuk negara persekutuan ini. Dan sebagaimana Yang Berhormat Seri Bermaklum, di Sabah baru-baru ini Yang Berhormat Mulia Gua Musang pun telah menjelaskan kepada pimpinan Sabah dan rakyat Sabah tentang hak yang sama yang perlu dipatuhi oleh Petronas untuk kita semua. Kedua, Datuk Yang di-Pertua, yang khusus dalam peruntukan ini ialah dalam pasal 37, iaitu berkaitan dengan tajuk pemintasan komunikasi, yang mana misalnya bermula daripada 37-1, walau apapun peruntukan mana-mana undang-undang bertulis yang lain, pendakwa raya boleh jika dia berpendapat bahawa apa-apa maklumat yang berkaitan dengan maksud penyiasatan seterusnya barang-barang atau permohonan seorang pegawai, memberi kuasa mana-mana pegawai diberi kuasa untuk memintas, menahan, membuka barang-barang pos, penghantaran melalui pos, atau memintas, mendengar, merekodkan apa-apa komunikasi. Saya senantiasa bimbang tentang kuasa mutlak yang ada kepada pendakwa raya. Tanpa kita mengaitkannya dengan pendakwa raya sekarang atau pendakwa raya sebelum ini ataupun pendakwa raya yang akan datang, yang sudah tentunya merujuk kepada peguam negara kita ini, tetapi saya merasakan bahawa kuasa seperti ini dan dalam fasal ini akan dicatatkan bahawa kuasa beliau ini seolah-olah tidak boleh dicabar. Saya senantiasa beranggapan bahawa apabila kita nak memberi kuasa kepada pegawai ataupun penguasa kita dalam melakukan tindakan yang pada asasnya bercanggah dengan hak asasi manusia dan warga negara, maka ianya lebih baik diserahkan kepada minta penjelasan. Terima kasih pada Yang Berhormat Tumpat. Memang saya setuju seperti yang disebut oleh Yang Berhormat tadi, kita nampak kuasa-kuasa yang cukup teruk, cukup besar diberi sekarang kepada satu agensi baru yang ditubuhkan mengikut undang-undang ini. Dan ini membangkitkan persoalan sekarang, perlukah satu ini, dan soalan ini, inilah satu agensi keselamatan dengan kuasa-kuasa yang biasanya apabila kita melihat bahagian 5 enforcement dengan izin, inilah kuasa yang diberi kepada
kuasa agensi keselamatan, ya, macam polis, macam MACC, dan sekarang kita menubuhkan satu agensi lagi. Dan kalau kita lihat contoh apa yang berlaku pada tahun 2004, di mana ada satu syarikat syarikat di negara ini disiasat supaya terlibat dalam pembinaan komponen atau peralatan centrifuge, ya, untuk yang dikaitkan dengan senjata nuklear yang disalurkan kepada Libya.